Berkaitan dengan Bazar Ramadan, ada sesetengah penganjur Bazar Ramadan yang telah pun mengambil duit deposit daripada peniaga-peniaga, tetapi apabila diumumkan untuk tempoh PKP ini tiada Bazar Ramadan, ada penganjur seperti yang terjadi di Melaka, mereka enggan untuk memulangkan semula duit peniaga yang telah pun diberikan ataupun hanya mungkin sebahagian saja yang dipulangkan dalam 30%. Jadi nak tahu bagaimana kerajaan melihat perkara itu untuk tidak membiarkan peniaga terkesan. Saya harap janganlah ada sesiapa pun yang mengambil kesempatan daripada kesusahan orang lain. Ya. Mereka bayar deposit dan sebagainya dengan harapan Bazar Ramadan akan dibuka. Dan kajian telah pun membuat keputusan tidak membenarkan Pasar Ramadan dibuka. Jadi saya berharaplah pulangkan keseluruhan deposit atau bayaran yang telah pun dibuat. Kita ambil contoh yang berlaku di DBKL. DBKL memulangkan keseluruhan bayaran yang dibuat oleh tuan-tuan punya gerai yang mendaftarkan diri kepada DBKL. Ataupun sekurang-kurangnya, kalau tak nak pulang balik pun, wang tersebut boleh digunakan sebagai deposit untuk tahun akan datang misalnya. Tapi sebaik-baiknya pulangkan kepada mereka yang telah pun membayar. Jadi saya memintalah dan menyeru kepada semua penganjur, sama ada PBT ataupun siapa sekalipun, supaya memulangkan wang mereka tersebut, wang yang dibayar oleh peniaga-peniaga di Pasar Ramadan.